Politeknik Sultan Azlan Shah atau nama lamanya Politeknik Tanjung Malim dibangunkan dengan aspirasi untuk membekalkan tenaga separa profesional yang mampan dan terampil dari aspek kognitif dan kemahiran kepada keperluan guna tenaga manusia. Tertegaknya Kompleks Politeknik Tanjung Malim pada tahun 2002 menjadi sebutan dalam kalangan komuniti setempat. Dengan terdirinya bangunan-bangunan yang megah dalam kawasan seluas 100 hektar ini memberikan harapan dan sinar di sini bakal dilahirkan graduan-graduan yang hebat dan berupaya memberikan saingan kepada pemain-pemain industri lainnya. Memulakan operasi dengan menumpang premis Sekolah Menengah Teknik Slim River yang kini dikenali sebagai College Vocational Slim River, PTM, menerima kemasukan kumpulan pelajar pertama seramai 530 orang pada tahun 2003. Bermula dari detik itu, PTM Pisas mengorak langkah, memacu kecemerlangan hingga kini telah memasuki 20 tahun. Selama 2 dekad beroperasi, Pisas sudah mencatat pelbagai kisah dan sejarah tersendiri. Sejarah tidak akan mampu kita ubah, namun manisnya sejarah kerana kenangannya mengimbau pelbagai emosi. Bersama kita telusuri paparan istimewa Pisas pada Takah Jubli Tembika. Kerjasama, do your best, we will get the best insyaAllah. Saya Kamaruddin Hamzah, mantan pengarah Pisas daripada tahun 2002 hingga 2007. Kita pun menumpang Sekolah Menengah Teknik Slim River ketika itu, di mana kita beroperasi secara kecil-kecilan dengan pengambilan beberapa kelas pelajar. Dan pada ketika itu juga kita memantau pelaksanaan projek di Politeknik. Pada periode awal kita tak ramai pensyarah yang terlibat, tapi kita bekerja siang dan malam untuk menerima peralatan itu. Kadang-kadang odd time, kadang-kadang siang, petang, malam. So jadi kesukaran juga pada pensyarah-pensyarah lain lah. Tapi dengan komitmen pensyarah-pensyarah itu kita hargai. 7 Mei 2005 melakar sejarah signifikan apabila Paduka Seri Sultan Perak, Almarhum Sultan Azlan Muhibbuddin Shah Al-Maghfurlah berkenan merasmikan sekaligus menukarkan nama Politeknik Tanjung Malim kepada nama baharu Politeknik Sultan Azlan Shah. Perkenan almarhum Paduka Seri Sultan itu memberi pelbagai makna dan amat istimewa kepada seluruh warganya kerana ia seolah tiupan semangat dan kekuatan untuk Pisas bergerak maju ke hadapan dan mendaki tangga kejayaan. Rasman ini amat berjaya kerana komitmen yang amat tinggi di kalangan staf-staf Pisas. Di balik kesuksesan, ada pemimpin yang mampu menyatu, seperti api yang menyalakan, menghangatkan dan menerangi jiwa. Kehadirannya memberi semangat dan keberanian, memimpin dengan kearifan, mengilhami setiap generasi. Pengarah-pengarah lain ada idea masing-masing untuk menyerlahkan lagi kewibawaan Pisas di kalangan politeknik lain, dan daripada apa yang saya dengar banyak perkara-perkara yang telah berlaku di Pisas, jadi saya rasa wajar pengarah-pengarah lain ini diberi kredit untuk itu. Dia telah menyambung usaha-usaha saya ke arah yang lebih baik. Jangan pernah meremehkan kekuatan dari satu langkah pertama, kerana itulah yang membawa kamu menuju perubahan besar. Apabila seseorang pensyarah atau kalangan yang datang ke Pisas, yang pertama sekali saya akan katakan kepada mereka ialah, ini organisasi kita, do your very best, because we want to be the leader in this TVET institution. Pisas mula melakar pelbagai pencapaian dan potensi warganya mula terserlah sejak awal penubuhan dan pengoperasiannya. Siapa sangka pada usia yang masih mentah, Pisas berani menyahut pelbagai cabaran dan satu demi satu catatan kejayaan ditandai dalam kalender pencapaiannya.
Kita perlu ada sense of belonging untuk kita melihat kejayaan organisasi kita. Kita yang punya. Kita sudah perlu bersama dalam melaksanakan apa juga mission kita. Apa yang kita laksanakan, apa juga strategi yang kita laksanakan, apa juga misi yang nak kita capai, akan kita capai. InsyaAllah. Kerjasama, do your best, we will get the best, insyaAllah. Pada saya itulah sifat yang perlu dalam sesebuah organisasi untuk berjaya. The commitment of the staff, the commitment of the management, the commitment of the kementerian. Mesti ada. Kalau tak ada komitmen itu, it's going to fail. It's going to fall apart. So saya rasa memang saya telah tanamkan isu-isu ini pada tingkat awal lagi. Dan alhamdulillah selama saya 5 tahun di situ, saya nampak sedikit sebanyak etika kerja tersebut telah dilaksanakan di peringkat institusi. Sesungguhnya ia bukan perjalanan yang biasa-biasa. Gabung jalin dan komunikasi antara kumpulan warganya serta sokongan juga dukungan pihak pentadbiran menjadi pemangkin utama. PISAS dalam memulakan gerak dan pastinya tidak akan berpatah kembali. Saya berhasrat untuk membawa PISAS di satu tahap yang lebih baik daripada apa yang kita ada sekarang. Saya Muhammad Zulkifli Ibrahim, pengarah PISAS yang ke-8. Yang pertama sekali dari segi pembangunan bakat. Pembangunan bakat sebenarnya yang akan menentukan kejayaan bagi setiap institusi. Baik bakat profesional atau kumpulan pelaksana. Jadi kita gabung jalinkan kemahiran-kemahiran yang ada dan kita akan bawa PISAS ini ke satu tahap di mana kalau kita lihat PISAS boleh dikatakanlah di dalam top 5 conventional polytechnic. Kan? Tapi kalau boleh kita akan jadi top polytechnic terbaik dan berada di tempat yang sepatutnya PISAS ada. Di bawah teraju 8 orang pengarah, warga PISAS beradaptasi dan menyesuaikan keadaan dengan corak kepimpinan dan aspirasi yang pelbagai. Konsep sepunya menjadi latar yang menunjangi corak kepimpinan dan pengurusan di organisasi ini. Potensi baru dikenal pasti, potensi sedia ada dikembangkan dan penghargaan kepada sumbangan setiap warganya sentiasa ditunjukkan. Ini menjadi pendorong dan motivasi untuk setiap warga bergerak seiring dengan aspirasi dan iltizam kementerian, jabatan serta organisasi. Bila saya ditawarkan ke sini dan saya melihat saya ditawarkan di satu tempat yang mempunyai potensi yang tinggi untuk bawa nama Politeknik College Community ke tempat yang lebih jauh lagi sebenarnya. Yang saya cuba bawa PISAS ini supaya kita mewujudkan pertama suasana kerja yang harmoni. Satu tempat kerja yang kondusif, yang mana semua orang tidak sabar-sabar lagi untuk hadir bertugas setiap hari. Jadi ada perasaan kegembiraan, ada perasaan sayang dan ada sense of belonging kepada PISAS. Jadi dengan adanya sense of belonging, dah tentulah dia akan laksanakan tugas dengan baik. Dia akan jaga semua properties, semua harta benda dalam ni. Bagaimana harta benda dia sendiri. Dan dia akan jaga pelajar-pelajar kita sebagaimana dia jaga anak-anak dia. Dia akan jaga pelanggan-pelanggan kita yang datang sebagaimana dia jaga ibu bapa dia yang datang ke rumah dia. Jadi bila ada suasana kerja itu, yang gembira itu, maka kita akan dapat menyampaikan mutu perkhidmatan kepada stakeholder kita yang lain lah. Yang paling penting sekali ada unsur-unsur commonality dan collegiality. Kita memerlukan sokongan semua pihak. Kalau semua pihak boleh menyokong bersatu hati, boleh bersatu suara untuk kita bawa agenda PISAS itu sendiri, insya-Allah PISAS adalah satu institusi yang akan menyokong segala usaha jabatan dan segala usaha kerajaan untuk meletakkan martabat TVET itu sendiri. Di sini, di tanah ini, suatu ketika dahulu, kita bina jalinan sayang, kita pupuk rasa bersama, mengurak jejak, menongkah jalan. Satu saat, kita digegas, diasak untuk berbudi, menabur bakti, mengukuh tapak, membina nama. Tiba ketika yang lain,
Kita bina semula roh sinergi, kita jana strategi, disokong kolaborasi, bertunjang komunikasi, komunikasi dan komunikasi. Semoga nanti tanah ini masih membugar, rasa cinta, rasa sekutu. Bukan kecil tanah ini berbudi, di sini suka dan duka kita kongsi. Di bawah langit ini, kita kumpul rezeki kurniaan ilahi. Hendaknya biar tanah ini kekal, jadi momen indah dan abadi. Pisas pada takah jubli tembikar menutup tirai. Semoga Pisas terus cemerlang dan gemilang.